Tapi bila saya tengok ringgit jatuh 10 sen seminggu, 10 sen seminggu tahun 2015, saya cek balik sejarah tahun 97-98 ini tak boleh jadi. Contoh orang yang berniaga, makcik yang berniaga karipap tahun 1980-an. Saya suka cerita 80-an sebab saya lahir tahun 80-an, tahun 1980. Harga sebiji karipap tahun 1980, 10 sen. Hari ni nak dapat keripap saiz yang sama, kita perlu bayar berapa? 40 sen tu saiz kecil saya segak. Saiz sama saya ingat 50 sen. Lepas 30 tahun lebih, harga keripap sudah naik 5 kali ganda. Daripada 10 sen naik 50 sen. Persoalan sekarang, adakah makcik yang berniaga keripap zaman sekarang lebih kaya berbanding makcik berniaga keripap zaman dulu? Sebab harga keripap dah naik 5 kali ganda? Tak. Sama juga. Kita bayar 50 sen hari ni dapat keripap saiz yang sama juga dengan bayar 10 sen dulu. Naik itu bukan sebab dia naik, kuasa beli duit makin jatuh. Okay? Sebab tu saya percaya harga emas, beli emas long term, jangan risau pasal harga, beli saja. Tengok tahun 1997, $1 RM2.50. $1 US RM2.50. Tahun 1998, $1 RM4.70. Naik ke turun tu? Daripada RM1.50 ke RM4.70? Naik ke turun ringgit? Dia turun lah. Saya cakap ringgit makin turun. Sekarang masa saya buat posting tu, harga RM3.60. Saya takut dia naik, dia jatuh ke RM5. Dia kata mana jatuh pula, naik lah. Daripada RM3.50 naik ke RM5. Tak, maksudnya kita nak dapat $1 dulu, kita bayar RM2.50. Lepas tahun 98, kita kena bayar RM4.70 untuk dapat $1. Maksudnya kita kena bayar duit yang banyak untuk dapat dolar yang sama. Maksudnya dia makin jatuh lah. Tahun 2015, $1 RM3.50. Tahun 2016, $1 RM4.40. Hari ni RM4.50. Dulu saya ikut pakar kewangan, dia sebut duit simpanan kecemasan 6 bulan pendapatan kena simpan dalam bank. Tapi bila saya tengok ringgit jatuh 10 sen seminggu, 10 sen seminggu tahun 2015, saya cek balik sejarah tahun 1997-1998 ini tak boleh jadi. Ringgit mungkin boleh pergi RM5. $1 mungkin boleh pergi RM5. Sejak daripada situ saya decide dana kecemasan saya hanya maksimum 3 bulan pendapatan je dalam bentuk cash di bank. Extra sama ada saya convert dalam bentuk emas, kalau duit banyak boleh saya beli hartanah. Jangan simpan cash yang banyak. Sebab tu tuan-tuan perempuan, kalau tuan-tuan perempuan pernah dengar Robert Kiyosaki sebut savers are losers. Savers are losers. Siapa yang simpan duit dia rugi. Tapi ramai orang tak faham maksud Robert Kiyosaki ni. Dia ingat savers are losers maksudnya jangan simpan duit, belanja je habis. Ada yang faham macam tu? Bukan maksud macam tu. Sebab ada orang tanya Aziz Ali, Aziz Ali, Tuan Aziz Ali, apa pandangan tuan tentang savers are losers? Aziz Ali jawab apa? Siapa yang tak menyimpan tu lagi losers. Maksud Robert Kiyosaki, jangan simpan cash yang banyak dalam bank. Sebab kuasa beli duit makin lama makin jatuh, makin lama makin jatuh. Nombor kekal tapi kita makin miskin. Nombor bertambah, kita makin miskin. Okay. Okay, emas boleh dijadikan alat untuk sorokkan kekayaan. Emas satu-satunya aset kewangan yang tidak ada dalam sistem kewangan. Bila kita beli emas, simpan emas, tak ada siapa yang tahu berapa banyak emas yang kita ada. Tuan-tuan simpan duit dalam bank, ada orang tahu tak berapa banyak? Ada orang tahu. Beli hartanah, kerajaan tahu tak berapa banyak kita ada hartanah? Tahu. Siapa ada duit banyak, berniaga, tak masuk, tak bayar cukai, tiba-tiba beli rumah, memang kena. Sebab rekod ada. Emas tak ada dalam rekod. Orang bankrupt.